Sudahkah anda mula gunakan tablet BH? Usah mengeluh. Selepas menonton tutorial ini, anda boleh mengajar orang lain cara menggunakan tablet BH ini. Tekan butang power buat seketika untuk hidupkan tablet BH. Pergi ke Quick Settings dengan menyeret ke bawah dari atas tablet. Pastikan tablet sudah mendapat sambungan Wi-Fi. Tekan Screen untuk kembali ke skrin utama. Lancarkan aplikasi dengan menekan ikon Tablet BH. E-akhbar yang terkini akan dimuat turun secara automatik dalam persekitaran Wi-Fi. Imbas ke atas kawasan yang belorek untuk mengakses e-akhbar yang terdahulu. Tekan e-akhbar dari 14 hari lalu untuk melihat kesemua kandungan dari 14 hari yang lepas. Tekan butang muat turun lebih awal dalam persekitaran Wi-Fi. Kesemua e-akhbar yang telah dimuat turun boleh dibaca pada bila-bila masa, walau dalam mod luar talian. Seret ke bawah kawasan yang berlorek untuk kembali ke skrin utama. Kandungan e-akhbar terdiri daripada tempatan, dunia, sukan, wacana, ekonomi dan hiburan. Seret ke kiri untuk ke muka surat selanjutnya. Seret ke kanan untuk kembali ke muka surat sebelumnya. Tekan kawasan berlorek di bawah untuk terus ke kategori yang anda minati. Adakah saiz tulisan terlalu kecil? Cubit sahaja dan zoom. Cubit jari untuk zoom bagi fungsi besarkan atau kecilkan. Sesuaikan saiz tulisan mengikut cita rasa anda. Mesti beritahu mereka. Tekan sahaja butang kongsi. Tekan laporan akhbar yang ingin anda kongsi di media sosial. Tekan butang biru di kawasan bawah, bahagian kanan untuk terus membaca. Anda boleh saja rujuk kepada cara-cara menggunakan tablet BH ini. Tekan tutorials yang boleh didapati di bahagian atas kanan settings. Fungsi pelancaran otomatik dan muat turun otomatik boleh diaturkan dalam settings. Tablet BH akan beri anda notifikasi tentang berita terkini. Tablet BH menyediakan pengalaman membaca paling mudah. Kontrak 2 tahun pada $19.90 sebulan untuk pelanggan baru. Hubungi talian 6388-3838 atau lungsuri laman BH untuk maklumat lanjut.